nekat tuh semua orang muntah, tapi makan kita bisa juga. Sebab ayam dengan cara ayam, iman dengan cara iman. Depan sikit ni tak? Tak sikit. Lagi. Kasih lah. Oh, tak cucuk sekarang ni. Ini saya taruh naik tripod dah. Explain paling bagus. Moga dia memang binatang. Tapi kalau awak pergi Singawang, awak boleh dapat RM45. Okey, Singawang ada binatang. Jangan tertipu. Harga dia memang tak lari RM45. Kau cakap lah dekat hati, walaupun terlalu wabur, kau cakap je. Eh, saya kawan beli RM45 saja, kenapa dia jual RM70? Nak cakap je macam tu. Kadang Cina ni pun baik. Kata nak ngantuk, sorry eh. Okey. Tekstur rambut ni sangat senang kalau kita buat rambut sebab dia tak berat sangat. Kalau siapa yang mengalami rambut yang berat tu memang masalah bagi kita. Sepandai-pandai Emma buat rambut pun, kalau rambut dia tempal sangat, memang masalah. Ya? Tapi kita kena pandai mengolah. Okey, Emma nak buat curl yang tolak tepi curl. Lepas tu Emma akan ajar, setengah orang bila dah buat curl, dia bersusun sepak kat sini. Kan betul? Lepas tu takut curl tak tahan lama. Macam mana saya nak bagi dia tahan lama? Ya? Ini bukan bengkel rambut, tapi tak apa, tepung. Terima kasih banyak Kak Ina. Terbaik. Ya. Okey. Ini spray. Harga ni pun binatang pula ni. Tapi this is the best kalau untuk curlkan rambut. Supaya rambut tahan lama, dia ada bouncing. Dia macam beralun kan? Dia beralun. Dia Abida harga RM119. Dekat Paksa. Tak apa, kalau kita tak ada ni, kita boleh guna produk biasa. Produk Emma memang suka Rectal. Sebab Rectal ni dia tak sticky, lepas ni dia tak merosakkan rambut. Sebab mengikut kata diorang dia ada serum yang tidak merosakkan rambut. Ini adalah foam. Foam ni kalau macam ni. Yang ni sebelum kita nak curl, kita spray. Spray semua. Hujung pun tak. So yang ni pula jenis. Sebelum kita menggunakan produk ni ataupun yang ini, pastikan awak kena blow rambut dulu. Sebelum nak curl, sebelum nak letakkan spin, kena blow dulu. Apa sahaja jenis rambut, kenapa kena blow dulu? Sebab supaya tekstur dia cantik bila kita nak buat sanggul ke, bila kita nak tong dia smooth je, tak ada terkeluar-keluar kan. So yang ni memang blow simple je dah ya. Ni apron dia pergi masuk. Dia orang ikut kita pula. Boleh nampak tak semua? Boleh pakai apa? Boleh nampak tak? Boleh. Sebab kalau kita nak duduk macam ni, tak nampak. Kalau macam ni nampak tak? Kan tak nampak. Dah datang ke sini lah. Bawa ke sini. Bawa ke sini. Saya akan bahagikan dulu rambut dia.
Kalau saya coklat ni, awak jangan kisah. Kita pun tidur. Kita kena blur, layer dari. Ya, yeah? Kita tak boleh terus blur semua sekali. Kena layer by layer. Kita buat macam U. Yeah? So, sikit-sikit. Tengok tau. Ada video. Cara dia, kalau awak masuk ke sana kelas, kau mesti dia dapat. Kalau macam orang ramai ni, sakitlah. Tapi boleh. Jadi, tadi. Ni. Ni. Buat sini. Masuk cepat. Tarik. Masuk cepat. Tarik. Okey, baru kita buat macam biasa. Sebab Emma make up insya-Allah tak lama sangat. Saya boleh make up 5 minit. Sekejap je. Just in case. Kalau kena lewat. Tapi kalau model macam ni, memang 10 minit boleh siap. Tapi dia nak beli sangat ada sebegini. Sebab muka dia pun dah perfect. So, ni kita belum manja. Yang tu panasan. Okay, yang paling panas. Cara pegang sikat dengan betul. Tarik. So, siapa yang nak belajar rambut, boleh masuk kelas saya. Berak. Apa lagi tak ada? Dah. Mana? Kenapa ni? Apa ya lah kita nak belum sampai mata masuk pada sejam. Kan? Asalkan rambut dengan klik sikit. Buat bersih. Bersih. Kak Ima, question. Yeah. Ada soalan? Kalau macam orang yang rambut kerenti Maggie. Kalau rambut kerenti Maggie macam susah. Maggie sangat. Kalau Maggie awak kena pakai iron. Kalau awak belum macam mana pun dia tetap balik akan jadi di balik. Tapi awak kena beli serum untuk iron tu. Bagi dia straight. Tapi bila kita blur ataupun kita pakai apa ni iron tu dia akan straight dulu tu. Tapi awak kena beli produk untuk straight, so straighten tu yang iron apa tu. Oh wow, hai. Iron dia memang lebih suka santai-santai, relax, cool, chill. Setuju. Kita kena mudahkan diri kita. Walaupun kita dah berusia. Tak apa. Suami saya muda lagi. Okey. Sekarang ni, saya tunjuk satu dulu. Saya buat break. Saya buat break. Kita boleh buat untuk macam bread mix. Untuk breastmate, very easy. Tu, lepas sikit. Buat kakak? Boleh. Okay, satu lagi tips. Kalau awak nak buat rambut, pastikan depan ada cermin. Sebab cermin tu adalah kamera kita. Faham eh? Mesti ada cermin. Kalau awak nak expert sangat, tak ada cermin, tak apa. Tu lain cerita. Tapi mesti ada cermin. So, kalau untuk bridesmaid, kita tinggalkan sikit. Ini more tu untuk English dan berangan dan jadi orang putih kan. Dia dah lipat.
memang tak terikut. Dia kena practice. Oh, tiga. Okey. Benda ni kena masuk ke saya. Next kelas, kelas rambut sahaja. Kelas rambut, siapa yang dah masuk sini, satu hari 200 sahaja. Tapi awak boleh belajar macam-macam. Macam bulan puasa lepas. Macam bulan puasa lepas. Alhamdulillah, dia orang tak tahu break boleh buat break lah. Kita semua sama. Ini macam berhemah. Dah semua pengantin break. Belum okey lagi. So, kita buat separuh-separuh. Habiskan, tinggal di depan tu buat separuh-separuh. Siapa yang boleh buat break, tapi kena ada cara yang break longgar. Jangan break yang ketat tak nak sekolah tu. Kena longgar, luskan dia. Tangan kita ni. Tangan kita ni kena jaga. Okey. Siapa yang tangan kita bermain dengan tangan, kita kena manjakan rambut. Jangan bila apa dah carut kan orang tua pun orang buat macam ni. Jangan. Okay. As a hairstylist dan makeup artist, jangan mencarut guna orang. Sebab itu adalah periuk nasi kita. Faham eh? Kalau nak carut pun dah ada kerja, nak carut-carut dan nanti duit dah dapat dulu. Satu lagi, kalau pengantin kadang-kadang boleh tak air basahkan rambut? Yang berikat, bagi ingat tahu dengan dia, kalau boleh malam tu basah. Jangan pagi-pagi tu kita nak keringkan satu kerja pula. Ada kan masalah-masalah macam tu. Bagi tahu pengantin, jangan takut pengantin. Biar pengantin takut kita. Betul, sebab dia nak cantik, of course kena kita punya perkhidmatan. Betul tak? So, bagi tahu pengantin, malam tu basuh. Kau nak main ke apa ke, lepas main tu kau tukar bersuara. Besok pagi pun nak basuh. Sebab nanti susahkan kita nak keringkan apa. Kau buat rambut pakai kaki. Okey. Yang sebelah sini. Sorry ya, Chasha. Saya pasti bising-bising kali ini. Okay, yang sebelah ni. Teknik dia sama. Cuma, Emma bertukar dia punya. Ini adalah 45 darjah. Maksud 45 darjah ni tiga segi ni. So, dudukan kita pun di sini. Bila kita buat rambut, kita punya position pun kena betul. Barulah rambut tu boleh jadi, even makeup pun. Kalau kita nak buat makeup, position kita kena betul. Kita semua dulu saya belajar. Bukan setakat nak makeup ni, semua orang nak makeup. Tapi, wassalam. Memang luskan dia. Memang tak ketatkan dia. Biarkan dia macam mesi-mesi je, dia biarkan. Sebab kalau pengantin-pengantin yang orang kaya tu suka macam ni. Dia tak suka sangat very clean, very ni, tak suka. Dia suka macam ni. Dia tak suka yang terlampau kemas. Ni extra ya, bagi buat rambut. Kita main rambut ni. Kalau memasukkan yang berbeza. Okey, lepas buat dua-dua dandan sini. Okey. Lihat sini yang tak nampak aku. Sial aku. Okey, yang ni. Yang lebih ni. We just masuk sini. Kau pandai buat ni, yang banyak dia siap. Cepat. Kalau macam ni pun nak kena blow juga ke? Kena blow. Tadi blow? Kena blow. Apa saja nak mulakan buat rambut, mesti blow.
saya kalau pegang spek, kalau nak spek mahu semua, ini je. Tepi cross, baru kuat. Kalau tak cross, dia kuat. Sepik biji nama dia. Dia ada sebiji, ada sepik kangkang besar, ada sepik kangkang kecil. Ha, itu semua porno punya istilah. Kangkang kecil, kangkang halus, kangkang besar. Yang paling halus tu kalau nak letak bil ke apa ke. Kan? Ha, kalau yang kangkang besar tu, itu lain-lain punya rambut. Untuk pengantin boleh. Kalau untuk orang yang orang kaya tu bukan perangai nak nak ambil rambut sendiri. So yang ni, yang belah ni pun kita teknik yang sama. Ni tengok sekali ai tunjuk slow je. So kan. Semua ni kan. Selit dia. Selit. Ha, selit je. Terus dah jadi bentuk. Senang tak? Senang amat. Siapa pandai buat prep boleh tahu. Prep je. Buat untuk anak ke apa ke. Sama panjang boleh buat sendiri. Buat sendiri semua tangan. Macam ni kan gelembung tak cantik. Kita mesti dekatkan sikit. So ambil spek kangkang besar ni. Ni masuk jadi. Ni sebagai base. Okay. Ambil setiap biasa pula atau biji ataupun yang memang lebih suka biji daripada yang yeah, kita dapat tu, tajam tu, sangat tajam kadang-kadang terkena rambut. So lepas tu cross. Tu dia kata ada lock. Lock. Yang ni awak boleh tarik-tarik. So dah jadi rambut tu. Senang je. Yang ni kalau cerita yang cepat tak sesuai, you jadikan cerita yang so yang depan ni yang yang mak keluar kan ni, kan? Ni masukkan dia tu terbalikkan. Untuk kerja ni kan memang terbalikkan. Belum macam tu kan. Kita just dia nampak sikit lah. So yang ni dia nak letak sini. Untuk garden wedding pun boleh. Okay? Senang tak? Senang. So, masuk kelas. Okay, satu lagi. Kalau boleh, sepit jangan nampak. Macam tu, sembunyi. Orang yang pandai buat rambut, orang yang tahu buat rambut, sepit tak nampak langsung. Sepit tak bersepah-sepah. Kadang dah jauh dah nampak sini, sana, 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 sana. That's why bila buat pertandingan, memang memang ambil pot benda tu. Bila memang nampak sepit je, I terus nak bagi markah. I'm not biased, I'm very particular. Cakap betul. Walaupun kau kawan baik aku, kalau kau tak betul, aku tetap tak bagi markah. Sebab itu Emma Mustafa. Itu yang I cakap. I bukan biased, I tak suka benda tu. Sebab kalau nanti jadi apa gaduh pula. Kenapa dia belum menang sedangkan dia tak tahu buat rambut? Ha, itu. Dinge. Okay? Dinge means no. Oops. Baru cakap pasal nampak sepik. Mana tahu tak lagi. Okay, ni break.
ada kakak-kakak yang dah biasa, especially Astro tu kan. Roughly lah macam ni. Senang aje. Untuk bridesmaid, kalau untuk garden wedding, whole body. Awak juga boleh letakkan aksesori yang hairpiece, yang bling-bling tu, diamond tu, selitkan je kat belakang. Kan? Okay. Dah boleh buka eh. Menangkan spray pun. Betul. Betul tak? Satu lagi, kalau kita yang baru ni, kalau rasa tangan licin, pakai wax. Tak wax kan? Tak kisahlah GSB ke apa whatsoever yang murah-murah pun tak terus. Janji tangan kita ni tak licin sangat. So, Emma tadi dah spray tu, jadi kena berkek. Jangan licin. Kalau licin, especially kalau rambut Cina, lagi licin, lagi masalah macam tu. Ada soalan? Pasal rambut? Tak tahu nak tanya. Macam mana pak bos kerja ni? Jadi. Saya dulu pun, saya belajar buat rambut. Saya SM College. Saya belajar very basic. Basic gila. Sebab Melayu tak ramai yang pandai betul belajar buat rambut. Macam Fendi Sari bila memang spectacular lah. Macam Lushko. Itu semua pandai buat rambut. So kita kalau nak jadi dekat artis ke, mak andam ke, sebab permintaan sekarang ada yang nak free hand. Kan macam mana aku nampak rambut ni tak reti. Jadi aku kena belajar. Belajar daripada bawah. Saya tu dah nak datang. Dah baru dah tahu buat rambut sikit dah harga dia tu letak kan lah harga. Kita suka kelas macam ni, tu tak suka santai-santai dan relax chill. Kena berbasah sikit sangat. Sebab inilah diri Emma sebenarnya. Orang tengok muka aku sombong je dalam tu kan. Sebab kita tak kawan lagi. Okay, sekarang I nak tahu rambut dia. Sebab kita buat makeup ya. Okay, tak you on? Okay, okay. Buat rambut. Suka, suka, suka. Saya bagi Kak Mina cakap lah. Sebab Emma banyak buat fashion show. Dia orang memang TikTok buat rambut. That's why Emma nak kalau boleh. Majoriti Melayu ni banyak yang tahu buat rambut. Alhamdulillah kalau you all pandai buat rambut, rezeki bagi you all. Tambah pendapatan. Sebelum ni buat hijab je kan, bertudung-tudung-tudung. Mesti apa ni harga tak sama dengan buat rambut. Sekarang ni Emma kalau buat rambut saja untuk pengantin RM500. Rambut saja, bukan make up, rambut saja. Kalau buat rambut saja, kalau awak dah pandai expert, orang akan cari awak. Buat rambut saja, pengantin. Take it or leave it, RM500. Tapi kayu tak suka macam mana? Sorry. Tasha dia masih tetap eh, kakak kaya tak ada lampu. Tulis ke FB je. Ha? Dia tulis ke FB je. Oh, takut kita. Jangan bagi steri lah kat kita. Okay. Air spray lagi sekali lah. Sebab tadi kita dah blow. Ini untuk belajar top. Okay. Macam mana kita nak bagi partition. So, kita akan bagi kepada dua. Di bahagian depan. Macam mana kita belah hamba kau? Saya akan buat belah sini. So, Emma akan bahagikan rambut kepada dua bahagian. Depan. Kalau mengikut teknik salon, dia sangat detail. Tapi kita as a makeup artist ke, makdam ke, kita buat sahaja tapi biar sahaja dia betul. Kalau kita tak betulkan partition dia, nanti confirm tak akan jadi. Macam kelas rambut tu kan kena make up.
Okay, I akan okay, Mak akan buat 45 darjah sebelum nak tong ni. Tapi Mak akan tongkan belakang dulu, bawah depan. So yang ni kita boleh simpan. So kalau tak beli apron ni, beli je lah. Senang nak letak air spray, nak tak sikat. Tidak, kadang-kadang macam ni sikat merata. Sebab I jenis make up, Emma jenis make up sepak. Tak macam ayang, ayang tu detail, detail. Sangat detail orang. Walaupun kita berbintang sama, di blog. Tapi kita sepak. Ha? Sangat cerewet. Memang cerewet. Di mana tu? Tak ada. Tapi kalau buat kecencur, memang garam. Wortel pun kena mati. Timing. Sebab wortel, saya tak suka. Kadang-kadang, kita kena macam ni lah. Especially model, awak kena belajar macam mana nak menghadapi situasi. Sebab model, dia kerja dia. Kita kerja kita. Kan? Kalau dia cakap banyak aja, dekat sendiri. Aku minta pakai kaki. Tenang. Ha? Ini pula sepik yang ni yang sepik yang paling best lah. Kalau dekat luar harga dia RM16 tak silap. I just beli gig je. Ini buat apa tadi? Nak ambil beli beli tak beli tak suka. Okay, tadi Kemah dah spray kan? So, kita akan tong layer by layer rambut dia sikit. So, tak payah nak lipis sangat. Nah, sikit-sikit. Dia kena macam ni. Layer by layer. Sikit-sikit. Buat mengikut urutan. Step by step. Layer by layer. Tapi layer by layer maksudnya sini mesti sama. Eh, jangan ada atas bawah atas bawah. Nanti tong dia tak cantik. So dia ada dua cara. Dia buat macam cara macam ni je. Satu lagi kalau nak buat makeup pada artis
siapa-siapa lah. Kita buat je kerja kita atas permintaan dia. Kalau dia nak macam ini, kita ikut je. Tapi kalau benda tu tak betul, macam kita rasa tak sesuai untuk dia, jangan ikut dia. Awak nasihatkan dia kenapa dan mengapa benda minta elok untuk awak. Itu je. I'm very simple. Demak simple je. Awak nak macam mana? Konsep apa? Baju awak macam mana? Untuk pengantin lah especially. Baju awak apa? Satu lagi pakai harga. Bila sebut harga, bila kita sebut pasal harga, harga awak berapa? Awak pakai barang apa? Itu soalan pertama. Nanti sekarang banyak yang dah biadab ni sebab dia orang dah tahu pasal produk-produk. Kalau nak murah, pakai mesti tak ada. Mahal guna ringgit tu dah foundation. Yang kita tunggu lumus lah beli Mac sampai satu lagi. Mac pula dah semakin naik harga dia. Nak make up, pengantin 1.5. Kau rasa? Nangis. Pakai dia tu. PC. Kalau saudara mahal tu, saudara mahal pun kena pergi juga. Kalau kita pergi. Okay, yang tadi Emma cakap, Emma akan tongkan lega balik dia. Lepas tu, baru kita buat make up. Biasanya Emma akan tongkan dulu rambut dia dan baru Emma buat make up. Emma akan simpan rambut dia. Emma tunjukkan, set dulu rambut dia, lepas tu kita baru buat make up. So, bila dah simpan lama-lama, benda tu kan bergulung, nanti dia cantik tahan lama. Sampai ke malam, dah ada main malam tadi, dia semua okey dengan dia. Nanti. Eh, Ma, you rambut okey lagi dah. Kau main pelan-pelan. Sorry, siapa? Tak boleh terima. Bosan kan kalau macam tengok, duduk, tengok, tengok. Cara dia senang je tau. Apa sahaja Emma tahu rambut, inilah cara Emma daripada dulu sampai dah sekarang. Macam-macam cikgu ajar, itulah inilah pusing sana, pusing sini. Apa sahaja yang Emma buat rambut, inilah cara saya. Kecuali kalau dia nak rambut yang macam tu, yang macam S. Macam S tu, dia punya cara kita kena cini. Kalau ini untuk gulung. That's why effect dia lain. Ini kebuk-buk manja. Okay, tengok dia baik dulu. Kenapa? Dia kan? Tak perlu. Kita bila buat kerja asalkan benda terjadi, tapi kena cara dia bersistem lah. Tapi dia nak menampau je. That's why bila kita nak buat rambut mesti mesti ikut step. Kalau kita tak ikut step, macam kita buat sini dulu, kita buat sini dulu, betul tak tentu arah dia punya layer, tak tentu arah dia punya alunan ni, rambut tak akan cantik. Bila kita nak buat backcomb, especially backcomb. Backcomb pun kena layer by layer juga. Tak boleh sini, bagai sini, bagai sini, bagai sini. Boleh bagai sini tapi kena buat sini dan sini. Kita seterusnya bagai sini, bagai sini, bagai sini. Kalau kita tak boleh buat sini, lepas tu bagai sini. Kita bagai sini, bagai sini. Tak boleh. Mesti ikut turutan. Baru rambut tu boleh menjadi. So, kita terima kasihlah pada Shimura sebab sponsor. Walaupun last minute sebenarnya semalam dia call, memang barang tak sampai. So I don't care. I nak juga kalau tak sampai, tak nak promote dah Shimura. Harta kau. Terus ada. Ha? Terus ada. Sebab benda tu je kata on the way. On the way daripada mana? Ke Japan ke? Dia kata ambil barang tu daripada Bukit Tinggi. Lepas tu polis lori stop. So Emma dah on the way. Masa hari Jumaat tu. Kita dah make up buat Intrend Magazine, tu lagi pula ambil sponsor.
Senang kan? Sebab apa? Yang pertama, produk. Produk yang kita guna. Kalau tak ada Avida tu, kalau tak boleh nak beli dah baru kan. Lepas tu mahal kalau nak beli. Beli je yang masih biasa pun tak apa. Tapi bila awak pakai mousse, tahu mousse kan? Awak pakai, bila awak nak pakai mousse, awak pakai kat tangan ni, awak letak kat rambut kan, macam-macam ni je. Lepas tu awak belur. Eh? Belur pada rambut. Belur macam manja, tak payah nak belia sangat. Bagi dia kering sikit dan baru dia belur. Nah, tak payah sikat, just blow je. Tak payah sikat blow dulu macam ni. Pegang cekak ni blow je, bagi dia kering sikit. Baru dia boleh jadi. Kalau awak tak blow, dia akan melekat. Rambut tu akan melekat. Ini dia nak gulung. Jadi dia punya texture tak cantik. That's why Emma kalau buat rambut apa sahaja, sanggul ke apa ke, Emma akan blow cantik. Tapi blow janganlah lama sangat. Kita yang baru-baru mesti makan masa kan kalau nak blow rambut. Awak ambil banyak-banyak sikit. Awak kena pakai sikat besar. Jangan pakai sikat kecil. Sikat yang macam Emma jual tu pun okey juga. Marketing lagi. Tapi limit kalau tempat Emma 5 orang sahaja. Tak boleh lebih kalau tempat kecil. Kita tak mahu. Intran senang kalau nak sponsor. Sepatutnya intran cover kita hari ini. Tapi semuanya sibuk dengan masalah itu. Puasa makin hari raya lah open house. Jadi kalau boleh nak cover gitu. InsyaAllah next project. Satu lagi saya nak wawarkan. Mana Mimo tu transgender. Transgender yang terbiar. Ada satu pink primer tu. Community tu. Saya akan buat charity. Untuk maknyah-maknyah. Yang buat kerja tak bagus tu. Supaya dia belajar mereka. Boleh jadikan pada satu pendapatan. Supaya dia orang tak terbiar. Itu saya nak. Minggu depan sebab saya akan rider apa ni meeting. Sebab banyak sangat kan sekarang ni benda-benda yang take dulu. Kalau boleh jadilah manusia kan. Sebab lah mati. Kecut ke, Syah? Kecut ke, girl? Okay, untuk belah sini. Saya tarik sini je. Okay. Kalau tak ada benda ni, macam biasalah pakai yang klik-klik pun boleh juga. Bagi sebegini. So, yang ni. Tekan. 45 darjah. Tiga. Dengan Zang pun saya baru kenal. Tak nama pun. Kadang tengok dia ni nyampak. Tapi dia baik. Dia rajin. Dia rajin. Tak suruh beli pun beli juga. Saya boleh beli. So far anak-anak murid saya, anak-anak ayam saya, Desha. Desha tu memang anak yang di tengah satu kampung. Dia memang Emma yang jadikan dia dekat atas. Alhamdulillah dia sangat-sangat berjaya. Saya suka. Dia tak kena apa-apa. Asal dia berjaya, dia pergi tadi sempurna. Lebih dia boleh kari lah mak. Kadang bagi mak ayam jok. Ya ini Emma semua buat belah sini ya. So, nampak? Ya ini Emma belah sini. So, kedudukan kita di sini. Position kita di sini. Senang kita nak buat kerja. Kalau kita macam ni, susah. Kalau kita ke depan sangat, susah. So, kita kena sama level dengan rambut sini.
begitu juga kalau awak nak buat makeup. Position awak kena betul. Sebab dulu masa saya belajar product knowledge, memang itu lah yang saya belajar dengan Cik Nura. Cik Nura dia mengajar macam-macam pasal produk lah. Tapi kita tak gunakan semua barang-barang itu. Ada certain-certain barang. Sekarang kan orang suka campur-campur barang kan. Even mascara, saya suka Maybelline. Yang Kitty, Hello Kitty. Sekali dah ada jual pula online kan. Kadang-kadang dia tak ada. Lampau dekat, just lepas sentini je. Bagi macam ambil bau je. Macam tu je. Jangan terlampau dekat, kalau dapat nanti dia kejung kat sini. Dia keras. Lalu ambil dek. Tutup. Ini saja je performer. Bukan bapu. Ini adalah fotografer suka. Dia suka ni. Terpendek kat sini. Kadang tak ada apa-apa pun. Okey dah. Simpan. Buat makeup. Biar awak boleh lagi. Boleh nampak tak? RM180 tak silap ke jalan info. Mungkin ada kompleks. Ini fotografer. Saya juga tahu untuk make up kompleks. Kalau saya sekarang aku ketinggalan. Tapi punya sangat berbahaya, susah. Okey, ini adalah produk Aura Kasih Kasih Anana. Yang punya ni dah Tinosia. Biji saya dah gunakan sini dah lama. Dia bagus, dia naikkan sini pengantin. Dia ada botol besar dan kecil. Untuk kecil harga dia RM45. Untuk besar harga dia RM60. Saya rasa kalau awak nak beli, lebih baik awak beli botol yang besar. Lebih untung. Ni. Sebenarnya benda ni dulu bukan berwarna pink. Tapi saya sarankan pada Dasinosia, buatlah sesuatu macam Shumura. Shumura ni kan banyak range. Macam-macam colour kan. Tapi ini lebih kurang lah sebab dia mempunyai kandungan lebih kurang cukup kurang. Dan satu dia menaikkan seri lah pengantin. Cara dia selawat 3 kali. Suruh pengantin selawat, kita pun selawat sekali. 3 kali. Kau selawat kan? Selawat. Okey. Saya selawat ya. Okey, apa ni? Kalau kening dia dah bersih macam ni, kita tak perlu nak buat apa-apa. Kita cuma malas namanya. Saya kalau cukup kena, suka pakai ni. Beli dekat Watson. RM49. Kalau pakai pisau tu mana bersih. Kadang-kadang. So, boleh bangga sikit je. Boleh ya? Ini confirm tak ketua ya? Tak. Dia tak akan ini bulu hidung boleh masuk tau. Masukkan dalam ni. Tak ada guna, tak luka pun. Bulu kaki boleh, bulu sini boleh, semua boleh. Tak boleh edit.
Ayah ni ada sikit je mata lah dua ni lah. Memang buanglah sikit pun dia cantik. Sikit je. Kena dia dah memang cantik lah. So kalau bagai yang sini, kita bersihkan aja. So kalau kening, kita tak perlu nak buang banyak sebenarnya. Kalau nak buang kening bagian sini, kita biarkan. Biarkan. Sekarang ni kan jenis kening tebal di depan. So bagai kalau nak yang sini bersih-bersih, just bersihkan bagian ini sahaja. Tak perlu nak banyak sangat buang. Yang depan tu jangan usik. Kalau benda nipis, kita boleh tebalkan. Kalau dia timbang, biarkan saja sebab kita akan gunakan eyebrow mascara. Sebab ayam ada cara dia, saya dengan cara saya. Cara saya, insyaAllah senang. Berhati-hatilah. Janganlah. Kalau separuh kening dia dah jenuh. Kan? Bila cuci makeup, kening dah. Okey, sebelum memang pakai Aura Kasih ni, ni sangat bagus awak kena beli. Sumpah kena beli. Power. Itu sebab anak saudara apa ni anak saudara saya pun bisnes juga, bisnes pen. Itu anak saudara saya juga. Okey, sebelum kita nak letak foundation, saya makan spray dulu, deep sea water. Cui murah. Sampai gambar ya? Ya. Ini dia tahan lama, makeup tahan lama dan makin glowing, dia tak crack. Okey, ni dah guna ni. Memang akan pakai 3 kali. Ya, yeah? Dia 3 step. Mana? Ha? Buat muka tak? Okey, spray dulu. Spray jangan jauh sangat. Sini je. Jangan dekat sangat, jangan jauh sangat. Macam biasalah, korang kan makeup artist juga. Tahu kan? So ini selawat 3 kali untuk pengantin lah. Kita pun kena selawat. Apa yang pirit tu tak payahlah, suruh je pengantin je yang selawat. So biarkan. Kalau Mak Saleh, kalau dia buat makeup, dia akan blowkan muka. Tapi janganlah pakai yang panas. Pakai yang sejuk. Dia bagi memampatkan produk tadi. Gunakan yang sejuk. Pesan, Matt. Tengok mana macam tu. Sini je. Yang sejuk, Rasa pelik, kan? Tapi efek tu sangat bagus. Impak dia bagus, tapi dia akan rosak. Benda tu akan merosak terus ke muka. Ada soalan setakat ni? Okey, untuk bawah mata, saya jarang menggunakan concealer. Sebab Emma akan gunakan foundation satu muka. Emma jarang gunakan concealer. Sebab concealer orang bagi orang lambat rumah, tak pakai ni. Tak sedekah berikut. Sayang. Expire. Tapi siapa yang buat baik dapat dah. Macam Zab. Okey, saya akan gunakan kulit dia ni sesuai nombor Tekno 554. Dia ada banyak range. Black box. Kalau untuk orang yang berkulit putih, sangat-sangat putih, ini cumura. Saya kena promotlah sikit. Sebab Emma memang pakai cumura. Produk NARS ke apa pernah pakai tapi yang tak selesa. Bukan tak selesa, dia bagus. NARS bagus, bukan tak bagus. Tapi saya lebih suka bila benda ni dah keluar, saya pun suka ubah. Sebelum ni saya pakai NARS ke semua foundation. Memang faham suka benda ni. Saya dekat dia lupa juga. Untuk yang kulit putih, 574. Untuk kulit ni, kulit apa namanya? Sobat tak? Tak. Ini kulit lansat kan? 554. Untuk kulit Liza Kasim, kulit awak lebih kurang Liza Kasim macam awak kan? 744. Harga dia 180 ke silap. After less, 120.
boleh pergi 30%. Kalau awak pergi sendiri, 180 lah. Gunakan dia. Kasi nama dengan mesti dapat. Model. Kami macam ni. Sebab ni kena bagi Instagram. Sebab saya dah season yang ketujuh. Untuk si murah. Back to Mega Artist. Tahun ni diorang memang tak ada buat macam Black Boom Makeup Artist punya makeup apa semua, eyelashes ni tak ada lah. Dah lepas ya, tahun ni dah tak ada dah. Tahun ni kalau siapa, mungkin tahun ni ataupun tahun depan, siapa yang nak masuk bertanding untuk show murah punya pemula, masuk je lah, nanti saya bagi orang tanding makeup. Rasanya tak payah bayar apa-apa pun. Tapi kena ada inspirasi daripada bulu mata yang diorang bagi. Inspirasi. Dia mungkin bangkat punya makeup. Kalau siapa yang berminat lah. Bukan high fashion yang zaman punya gambar. Awak kena kena ni ya. Antara high fashion, avant-garde, exotic makeup. High fashion, maksud high fashion tu bila model pakai baju CK, Dior, itu baru high fashion. Kalau yang makeup yang bukan-bukan biru sana, biru sini, yang tu, itu makeup avant-garde ataupun body painting. Itu bezanya. Jangan salah tafsir bila nak buat tandingan apa, baca dulu. Okey, selepas Emma spray tadi, Emma gunakan nombor 554. So ini adalah saya punya tempat foundation. Saya tak buat macam tu boleh. Ini cara saya ya. Masalah macam ni. Tak apa. Pantai pakai basah ke kering? Ya ni kena kering, pakai basah. Dia mahu kering. Dia mahu basahkan. Lepas tu, sebab kita letak atas dia dan kita blendkan. Ratakan. Okay, satu lagi saya punya saya cara bagi mata ni saya tak suka tak foundation. Sebab saya nak shader tu senang dekat. Jadi saya punya cara lah. Tengok orang kata bagian mata ni kita kena slowly sebab dia sangat sensitif. Macam ni. Sebab Emma punya foundation memang sangat nipis. Kalau yang tak ada masalah lah. Kalau yang ada masalah tu kena tebal sikit kan. Tapi saya takkan menggunakan foundation cream yang jenis cream ataupun stick. Tak akan, saya tetap guna liquid. Itu yang tebal sangat. Saya tak suka tebal. That's why punya contact glasses tu. Sebab orang sekarang, ini untuk market-market yang orang kaya, berangan tu. Dia orang suka yang sebalikan yang nipis. Dia orang tak suka yang tebal. Kalau tebal, makcik-makcik dah datang tengok lah. Di stick pula kalau boleh nak macam pucat. Kecuali kalau macam putih lah. Foundation ni, dia keluar sekali dengan sponge. Dia bukan beli asing. Macam nak asing kan? Dia punya tempat pump tu asing, dia punya foundation asing. Thank you.
saya make up memang macam ni lah, macam K-pop. Jadi ikut. Ini coverage dia apa? Video ke? Ini video. Jadi dia boleh build lah. Ha, boleh. Cantik punya condition. Tapi kena mesti dengan sponge ni. Kalau dengan brush, efek dia lain. Dia takkan jadi macam ni. Tapi dia bagi lah tu. Ini memang dia bagi sekali dengan foundation tu. Maknanya kita beli satu kan dapat satu. Dapat foundation, ah, dapat sponge satu. Sponge senang nak cuci tak, Kak Emma? Senang, dia ada punya solution dia, cleanser. Yang tu RM5 tak sini. Separate lah. Lampau nak bagi tu. Mana dia tahu setengah cleanser kot. Ha? Tak tengah cleanser sekali. Cleanser tu RM5 tu kat sini. Kalau tak ada tu, ibarat kata ayam, dia semua pakai apa tadi lah. Vanish. Saya suka pakai Inglot ataupun Urban Decay. Ataupun sebab Emma dah tak pakai MAC. Dulu memang sepenuhnya disponsor oleh MAC. Tapi dah tak berkenan sangat MAC tu. Sebab kita kan sentiasa berubah-ubah dan berubah. So mengikutilah perkembangannya. Jangan bila makeup tahap 80-an. Bila tahap 80-an, RM50 makeup pun boleh. Okay, sekarang teknik shading. Saya just macam ni. Saya gunakan brush yang ini untuk ini. Saya gunakan blending brush untuk condition yang ini. Dan tarik. Ada warna orange, ada warna hijau. Kalau boleh makeup jangan terlalu tebal, especially foundation. Sebab foundation crayola tu makin lama dia bukan makin cantik, dia makin crack. That's why jangan pakai benda tu. Buat satu line, satu kita blend aje. Urban Decay. Ini mau masukkan dalam botol ni. Dia dah Urban Decay. Urban Decay tu panjang kan nak bawa tu kan. Saya nak memberat-berat ni. Kita dah sedia je berat tu. Itu pun liquid juga lah. Liquid pun liquid. Liquid. Berapa nombor? Nombor dark sekali. Kalau kita nak dapatkan single ni, boleh cari dekat Sephora. Sephora pun dia jual container macam ni. So, you boleh transfer. Good, kalau macam ni, you all sebab nak... dia punya foundation tu panjang. Kalau you all nak nampak grand kalau masing-masing. Dia memang warna coklat tu satu je. Dia tak ada warna coklat yang lain. Itu je lah. Kalau nak pakai Crayola ni, Crayola. Potong-potong Crayola tu dalam Sephora punya container. So, okay. You might walk crayons. Sebab dia kan. So, untuk hidung, daripada sini, tarik je. Saya tak top up pun dengan foundation yang untuk shading. Saya just guna yang ada ni. Nah. So, tak ada dah nampak kain sebab tu dah satu main. Kan? Jangan berlukis menggunakan pensel. Faham? Makeup, tengok makeup awak dari jauh dah nampak hidung dulu. Jalan-jalan tak nampak hidung dulu, nampak dari jauh. Lepas tu tulis dalam IG konsep dan apa? Tidak menggunakan shading sepenuhnya. Kata dia. Kita jangan memalukan diri kita je kalau boleh.
Yeezy. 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 Lepas tu, memang gunakan loose powder shoot murah, colourless, dia transparent. Dia untuk semua jenis kulit, hitam ke, India ke, boleh sebab dia transparent. Dia tak ada colour. Ini cara saya ya, cara saya buat make up. Lepas loose powder, baru Emma gunakan compact powder. Compact powder. Okey, compact powder ni kita mesti pakai dengan sponge. Yeah. Sponge ni dah dipakai sedikit sebab tadi Emma pakai nanti. Dia ada dua side. Maksudnya yang sebelah ni untuk satu kualiti muka. So yang ni yang macam bahagian yang crack ni untuk kita blendkan dia. Effect dia, dia bagi glow bagi sini. Lebih murah juga. Clear ni sangat bagus. Satu mascara, saya gunakan ni je, Hello Kitty. Macam-macam nama ada nah je ni, saya tetap suka yang ni. Tetap dapat ke? Haa, hari tu tak ada model mana ni, mak RM3 ambil je lah. Ori tak tahu. Ha? Tapi bagus dia tak ni, melekat. Tapi yang hati-hati yang kat online, sebab yang kat online tu dia tadi siap tau. Dia sebenarnya RM40 je. Dia panas, dia pakai. Yang ni RM30. Kalau RM3 tu okey lah kot. Okey, jangan yang RM9.90. Jadi best sebab dia jenis ikat. Senang nak bentuk mata. Tapi yang jual tu. Ha? Apa yang menjual tu? Ada model tu. Masa tu masuk dekat Karang Krab. Nantilah kita pun masuk ke kedai kita je. Nampak. Robot lagi. Kalau tak dapat kan? Tak dapat. Kat kedai tak ada. Pastikan bila kita nak pakai, bila pakai eyeshadow semua, eyeliner dalam mata tu mesti jangan letak. Kecuali kalau buat magazine. Magazine ni awak tak payah nak beril sangat. Kecuali kalau package tu untuk close up. Kalau close up, awak kena beril. Kalau untuk fashion spread yang jauh-jauh tu, makeup dia kena senang. Tak payah liner, tak payah apa, just bulu mata. Bulu mata tu merak kayangan sikit lah. Kita yang tebal sikit kan. Itu dah adalah penyelamat untuk bagian mata. Lepas tu, saya akan letakkan bulu mata. Saya pernah dengar, ada dekat Putera Jaya kan. Apa nama tu yang jual bulu mata? Bibi juga bagi bulu mata. Ha? Ada apa nama dia? Ada satu bulu mata saya pernah pakai tau. Nombor dia 4699 tak silap. Cantik ni. Tapi stok nanti nak cari nombor ni. Kat kelima tak ada ni. Nampak balapan lah. Ni nombor 12 ni. Dia terlampau panjang sangat. Kalau untuk pengantin tak sesuai. Kan, ini kalau untuk photoshoot, okey. Nampak palapan please? Tak mana butak tadi.
Ambil lah itu je. Cuma nak tahu teknik. Ini berbeza. Ini teknik saya. Teknik saya memang cepat. Satu Ahad kadang-kadang memang tak boleh lah.
Kalau weekdays pun depend. Kita pun cari makan, kerja. Dan buat kerja, buat photoshoot semua untuk magazine. Hmm. Kalau ada kerja-kerja kerajaan macam tu, macam ni lain lah. Mata macam sampai 10 minit ke apa. So, macam ni. Tenang. Bawa. Buat sini. Tekan. Tekan. Tekan hujung. Tekan hujung dulu. Lepas tu baru awak rapatkan. Lepas tu kita tarikkan sikit. Buka. Okay. Cantik. Simple je make up ni. Okay, kalau mata dia kecil, baru kecil. Macam ni mata dia dah panjang, Imah dah tahu dah. Dia sama. Kalau mata dia pendek, kan kecil. Pendek, awak kena potong. Kalau nak potong, potong bagian macam ni. Jangan bagian sini. Okay? Kalau bulu mata dia satu panjang, satu pendek. Macam bahagian yang sini pendek, awak kena gunting bagian pendek. Sebab kita nak yang panjang tu bagian sini baru cantik. Kalau yang sini pendek, tak lawa. Faham? Faham. Mambang. Kepul. Okay. Simple. Dua kali sahaja. Tak ada dua. Tak ada dua. Nak berkali awak sahaja. That's why pengantin. Tapi awak boleh lari pengantin, awak kena ikut timing tu tu. Satu hari awak boleh buat empat, tapi awak kena ikut timing. Kalau awak rasa awak make up setengah jam satu pengantin, okey, that's it. Kalau setengah orang berlari satu berlari sini, tak consistent. Jangan buat kerja macam tu. Kalau boleh satu hari dua pengantin cukup. Jangan tamak. Bila tamak, kerja tak cantik. Orang akan mengata. Baru satu langkah, orang dah mengata. Kalau orang masuk kubur, tujuh langkah dah kena kan? Tapi kita satu langkah, orang dah mengata. So, elakkan benda-benda macam tu. Konsisten bila buat kerja. Itu saya lah. Dulu pernah lah buat kerja gila macam tu kan. Dia tak boleh. Tak boleh. Ini eyeliner saya beli dekat Shins. S-H-I-N-S. Shins. Oh, semalam ni. Eyeliner dah habis. So, best juga. Dia dah habis. Harga tu buat tu ya. Dia tak melekit. Sekejap. Okey. Selepas Emma letak bulu mata. Emma on top of bulu mata ni. Emma akan lepaskan. Sebab kita mengajar, jadi selam macam tu. Sebenarnya kalau kita nak make up, kita lebih sini kan. Awak dapat apa pula, nampak botol yang awak apa. So, dua-dua benar pun. Warna yang sama, warna light brown tadi. Emang gunakan matte je, emang tak gunakan warna-warna yang di Toshima. Tengok atas. Naikkan warna kan.
satu lain. Jangan tepat sangat, jangan lebih sangat. Lepas tu kita letak mascara. Ini untuk model menjaga mascara. Najib Azami. Ini nak tu Najib Eka. Nak buat orang buruk semua pun macam-macam. Kita pernah bekerja dekat tempat Rosli. Satu fashion show untuk Republika France. Designer Datuk Razwaran sebeu semua lah. Tak lupa pun dia. Kakak agak marah saya ni. Okay, lepas tu memang pakai mascara. Last kali baru memang pakai eyeliner. Eyebrow. Kita sekolah dengan orang pasal ni. Kening ya? Saya tak cendak, tak cendak bawah ni. Ha, just warna brown sekarang teknik baru. Warna brown mascara cukup. Ha, tapi yang ini kalau untuk bohong kayu suka lah kan. Kalau macam mata dia kecil, saya boleh letakkan pencil dalam. Lebih dalam. Lepas tu letakkan warna brown di bawah dia dan baru mascara. Kalau untuk orang yang bertudung, dia suka tebal pakai mata. So letaklah cendak di bawah. Lipstick merah. Dulu orang suka takut warna merah kan. Berapa tua katanya. Padahal sekarang dah setengah akhir. Saya tak suka matte lipstick yang warna merah tu. Sebab dia kering. Saya suka cium murah. Kalau tak percaya, buat belalah cium murah. Memang best gila. Lipstick. Nars pun best. Nars yang jenis pencil. Yang jenis pencil. Pun mungkin juga ini orange sikit. Satu je tu. Mana tu? Saya tak mampu nak beli banyak mahal tu. Nanti saya tanya kawan saya, kalau tak tak benda kan? Sebenarnya ni masa nak dapat kan? Saya tak ada lagi. Tak ada lagi. Tak ada lagi. Yes. Jadi brush tu ya. Jadi brush. Wah, banyak. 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 So, kita pensel kening. Pensel kening kesukaan aku dah pendek. Yang kedua. Ini matte. Brunette. Tapi warna dia macam BRUNET. Tapi memang cantik. So, kalau memang pensel kening. Thank you.
dia syukur. Satu lagi saya nak beritahu, beras yang paling mahal saya dapat beras ini. Jadi boleh letak satu kala, boleh tukar warna lain. Tukar warna lain, dia tetap takkan lari warna tu. Macam setengah brush, bila letak, bila kita tukar warna lain, dia akan campur jadi warna lain, dia tak. Bila letak warna, tukar warna lain, dia tetap warna ini. Harga RM400. 30% jadi berapa? Tapi harga memang RM400. Dia daripada untuk kambing ke mana tak? Tak silap saya lah. Itu cukup murah. So, sama ada awak nak gunakan ni, brush. Okay, ataupun awak nak gunakan sponge ni. Memang suka tebal di depan sebab sekarangnya kening kan semua tebal di depan. Kena lah ikut. Bukan zaman Jepang ni. Kening halus. Okay. Nampak? Dah bosan yang kubat lah. Tu ambil eyebrow mascara. Saya suka MAC. Dia baru punya. Yang lama dia ada tiga. Big Wheel, bagi Big Wheel, Girl Boy, satu lagi yang gelap. Yang gelap tu kalau untuk photo shoot macam ni cantik. Yang ni kalau untuk tipu. Dia macam tu. Ha? Tu tu lampu perak macam ni. Kalau untuk orang yang rambut dah berbeza sikit. Tapi sekarang ni kita bukan mengikut warna rambut. Sekarang ni makeup kening tak kisah. Kalau itu dia kena malam. Kalau ni tak tahu. Gua tu terlampau. Sekejap ni kita sapu semua. Kita foundation dulu. Kita bagi cantik dulu. Bila Emma dah habiskan pakai mata ni, saya akan touch up sikit-sikit. Kalau Emma rasa macam tak luas, Emma akan tambah sikit. Okay? Sure. Sampai? Thank you.
Ini menggunakan light brown. Buka. Tambah. Jangan takut untuk menambah. Kalau hitam pun, emas sekali sekala je guna. Macam ni memang tak payah. Sebab bulu mata dah cantik, dia dah pakai kenal. Jadi pun dah. So, saya akan gunakan blusher. Untuk teknik memakai blusher, mungkin ayam dengan cara ayam. Ini cara saya. Cara saya lah, mulai lain lah. Blending penting bagi supaya tak nampak tepat, jadi kena blend sedikit.
macam Liza kasih untuk beli dan makeup ya. Brush ni tak ada dijual di mana-mana ya. Tak sebut saya sahaja. Sorry. Tak cuma murah. Ni memang tak ada. Ini memang best kalau nak buat shading. So awak carilah akan-akan brush yang untuk shading ni. Kita untuk sini atau depan. Personal style. Okay, lipstick. Ini desire, ini sahaja. Kalau Emma jarang menggunakan gloss. Emma suka matte.
tolong ke kerusi lah apa kan. Depends kalau orang yang dibuild, kecil, yang terlalu kecil tu lah kalau kerusi. Lebih tebal. Saya akan gunakan warna pink here. Kalau tak nak pink, kita gunakan orange ya. Kita gunakan orange lah, pink itu dah biasa kan. Boring. Katalah angkatlah baju dia putih. Ni eh. Dia matte tau. Dia bukan glossy. Nombor 570 MOR. Cui murah. Bukan nak promote tapi barang-barang dia punya lipstick memang bagus gila. Kalau foundation dia kan memang bagus. Tak salah kalau awak nak campur ni, kau tahu ambil pensel, nars ke apa ke, kau boleh campur. Dia tak merosakkan bibir. Saya jarang menggunakan eyeliner pencil. Kita tak kenapa, kita tak suka. Itu je yang sesuai. Kalau orang tanya kenapa, banyak sangat soalan saya tak suka. Itu je jawapannya. Sebab emang rasa kita cantik tanpa eyeliner. Ini bukan zaman dulu, nak pakai eyeliner dulu. Itu semua buang masa. Just terus lipstick. Orang bukan nak lagi markah pun kalau kita letak eyeliner, meriung. Lip liner. Bisa bohong nak belajar bohong tu. Cantik kan? Sangat cantik. Itu TV lah. Dia matte. Dia tak mengeringkan dia. Benda mahal tak akan kering. Kecuali kalau lipstick hijau yang boleh letak, pakai itu warna darah itu kering. Lipstick pun hijau yang pakai dalam pun. Pasti muda-muda tak ada duit, tapi itulah pakai pun. Zaman nak jadi perempuan. Satu lagi ni tua, kalau rasa macam lipstick terkena pada gigi, so dia apa kena dengan tip lilac main gigi dia tengah kan, macam dia nak gila tu. Payahlah nak ambil tisu letak, tak payah, pakai lidah aje. Gambar dia lain dalam Facebook yang ada. Okay, lepas kita buat lipstick semua, saya akan spray lagi sekali. Spray ni tak kisah, tapi emang kalau emang kena step, emang akan buat 3 kali. Okay, tiga okay, yang mula. Ulang. Spray. Spray. Kena nampak tu. Boleh edit buat asap. Okay. Memang akan buat rambut eh. Kalau untuk pengantin lelaki, awak tak nak susah payah. Jangan memperempuankan lelaki. Kalau Emma punya style, Emma akan gunakan Dixie Water ni. Emma spray dulu. Lepas tu Emma akan gunakan bedak putih yang ada dijual di kedai saya. Harga RM20 sahaja. Harga RM20.
Ya kan? Habis bawa ini. Semua dah habis. Nah ni. Kat putih ni, untuk lelaki. Lepas tu, Rek Imam buat rancangan TV. Apa tu? Bila Jalil. Yang ustaz tu, itu yang Imam berikatkan. Bila Jalil tu kat Nurul Mekta. Imam pakai benda ni dah. Sebab dia SG. SG, kamera HD. So, yang ni siswa ni. Kalau dia terlampau putih, teruskan dia. Memang bagus gila. Even stewardess pun memang nak lagi. Mula kita bagi free sekali sahaja bagi cuba. Nanti korang baik saya, kalau korang tak boleh lah. Bagi dia berikan, memang bagus gila benda. Tapi dia fragile. Senang pecah. Ha, kena jaga-jaga lah. Eh? Pakai tu, spray, pakai bedak putih. Tak payah pakai sponge. Pakai brush je. Sayang, kalau perempuan pula kalau awak nak touch up TV, kan awak pakai jangan pakai sponge, pakai brush. Ah, bagus je boleh. Kalau pakai sponge tak cantik dia cerita pun. Pakai brush. Bagi juga, tak kisah dengan brush aku pun. Dengan brush aku tu dah lah. Okay, sekarang buka aku dia. Cara saya senang. Macam ini. Saya tambah dulu. Kita back home sikit. Kadang-kadang nak letak ni kan. So kalau nak letak apa? Inti dalam tu boleh. Tapi kalau dah pakai veil sebab rambut dia ni terlampau nipis. Saya memang nak bagi dia ada volume sikit. Senang sikit nak speed. Kalau kita nak back home rambut. So, ya, Syah. Kalau kita nak back home rambut, awak spray. Kemudian bawah ni. Okay. Awak kira 12. 1, 2, 3, 12. 12 sahaja. Tak lebih daripada 12. Kenapa? Sebab dia bila bilangan 12 tu, dia akan balancekan semua kena 12. Tak boleh ni 12, ini kita malas nak kira dah. Ini 12, ini 14. Nanti tak sama, dia tak balance. That's why kalau Emma buat teko, Emma akan kira 12. Dalam hati tak perlu nak kuat eh. So macam ni kalau banyak, kita buat bagian sini. Dan kita sambung bagian sini. Okay.